Pelaksanaan kamera badan pada penguatkuasa Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM dibuat secara berperingkat tahun ini. Ketua Pengarahnya Datuk Seri Abdul Latif Abdul Kadir berkata, bagi peringkat pertama, lebih 100 penguatkuasa termasuk petugas barisan hadapan seperti di pintu masuk negara akan dilengkapi peralatan itu. Digunakan bukan sahaja penguatkuasa, juga kepada pegawai yang bertugas di frontliners, di contoh di KLIA, di stesen-stesen sepadan. Kita akan laksanakan secara berperingkat. Jelasnya, proses perolehan bekalan kini giat dijalankan dan kerja-kerja itu dijangka selesai Jun ini. Langkah pemasangan kamera badan itu sebagai usaha menangani salah laku dalam kalangan pasukan beruniform berkenaan.